Raya Aidilfitri kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang kedua, antara benda sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari raya ialah kalau raya haji, contohnya esok ni kita raya haji, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kita pergi sembahyang jangan makan lagi. Ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada hari raya haji, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi start daripada waktu subuh, siapa nak pergi sembahyang raya haji tu jangan makan. Walaupun sikit, jangan minum air. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelik sembahyang raya tu baru sunat makan. Adapun hari raya Aidilfitri, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sunat kita makan dulu sikit sebelum kita pergi menunaikan sembahyang hari raya Aidilfitri. Itu beza dia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Gaya haji dengan gaya puasa ada beza dia. Gaya haji sunat tak payah makan, pergi sembahyang dulu, klik tu baru makan. Gaya puasa sunat makan dulu baru pergi sembahyang. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa tuan-tuan? Sebab gaya puasa ni kita puasa dah sebulan. Nah, maka gaya puasa esok ke, jadi sunat makan dulu muka sebulan dah kita tak makan. Ha tu. Adapun gaya haji, orang makan semua hari-hari. Jadi esok sehari ke semaya, tak apalah oh, tak makan sebentar pun. Ha tu dia makna. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.